Cik Faiz sekarang sudah lama duduk dekat Indonesia. Jadi kalau katalah orang Malaysia macam saya tak pernah jejak kaki ke sana, saya kata saya nak pergi sana. Jadi Cik Faiz dah recommend saya pergi mana untuk tujuan pelancongan? Itu soalan cepu mas juga tu pada dengan saya. Yang macam yang saya cakap tadi tu, dekat sini ada banyak suku bangsa. Okey. Ada Melayu, okey, ada Jawa, ada Sunda. Jawa pun ada Jawa Timur, Jawa Barat, Jawa Tengah, lain. Bahasa lain. Walaupun ada persamaan Jawa Tengah, Jawa Timur, tapi bahasa dia lain. Okey. Lepas tu ada Bali, lain lagi bahasa dia. Ada Nusa Tenggara Barat, which is kita panggil orang Lombok, lain lagi bahasa dia. Ada NTT, Nusa Tenggara Timur, lain lagi Kupang dan lain-lain. Terlalu banyak bahasa yang berbeza, bangsa yang berbeza. Dan interesting sekali makanan. Makanan terlalu banyak macam-macam jenis kat sini. Okey, makanan nanti kita akan masuk dalam perjumpaan akan datang. InsyaAllah kalau Cik Faiz masih sudi bersama dengan saya for the next session. Sini saya nak tanyalah, secara umumnya pelancong luar itu, okey, Bali is a tourist spot kan? Dia worldwide, dia internationally sudah terkenal. Jadi adakah di situ sahaja pusat tempat bertumpu pelancong ataupun ada lagi tempat lain yang sama menariknya dengan Bali? Banyak. Kalau pandangan saya, negara Indonesia ni terlalu luas dan masing-masing ada ciri-ciri khas, kita panggil ciri-ciri unik daripada satu kepulauan itu. Maksud saya sekarang ni sebabkan kalau cakap pasal Indonesia, what comes in your mind is Bali. Bali kan? Dan kita pun akui kehebatan Bali itu macam mana. Macam kecantikan dia, tarikan dia macam mana, memang sudah terkenal di seluruh dunia. Jadi seolah-olah tempat lain itu macam tak berapa, tidak secantik Bali. Macam tu ke? Okey, bukan. Kalau tanya saya tak anggap macam tu. Sebab saya ada banyak jalan beberapa tempat ke Indonesia ni yang saya rasa, contohlah saya bagi contoh, saya pernah jalan ke Danau Toba. Saya rasa itu spot memang world class punya level cuma benda ni memang sama ada, saya rasa berbalik pada pemerintahan Indonesia balik lah, sama ada dia nak bangunkan tempat tu dengan baik. Because kalau nak bangunkan pusat pelancongan ni, ada banyak faktor dia. Faktor dia tentu sekali lah, macam katakan yang paling penting tu sekali transport dah orang nak datang. Contoh macam Bali ada lapangan terbang Bali dia, lepas tu ada akses jalan yang baik kan, untuk orang nak jalan dan sebagainya. Jadi macam pada saya, macam contoh Danau Toba tu, pada saya itu pelancongan bertaraf dunia. Danau Toba tu adalah satu tempat di mana, pernah dengar Danau Toba? Pernah kan? Pernah dengar. Danau Toba tu macam satu Tasik. Kita panggil dia, kita panggil dia Tasik. Dalam tu, berapa kilometer kat dalam tu kan. Itu man-made Tasik ataupun semula jadi? Bukan. Itu gunung berapi tu. Gunung berapi. Gunung berapi. Jadi tempat ni pada saya super cantik. Tempat pada saya tu super cantik. Memang super cantik, indah sekali. Dia punya bentuk muka bumi dia pun cantik, dia punya ni. Tapi pada saya sayangnya, saya pernah pergi ke Danau Toba tu tahun awal 2000 lah. Dengan saya pergi dekat hujung 2021 tu, saya dah pernah pergi lagi, maknanya saya pergi awal 2000 tu, maknanya tahun 90-an hujung. Dengan tahun 2019 macam tu lah saya datang. Saya tengok itu padahal berbeza dah dekat berapa puluh tahun dah tu kan. Tapi saya tengok tak ada beza yang nyata. Maksudnya dari segi contohnya macam ketersediaan hotel-hotel dia ataupun jalan dia. Bukan tak ada hotel baru, ada hotel baru, tapi tak apa tu, dia punya pembangunan tak pesat. Padahal saya tempat tu memang wow, sebab banyak Mak Saleh juga pergi situ. Ada memang Toba International punya ni kan, Toba International punya ni lah,
Danau Toba punya acara international ada tiap-tiap tahun dekat situ. Tapi macam masa saya cakap, tapi dia orang tak fokus itu. Pada saya, tempat tu super dahsyat. Okay. Lepas tu saya pernah pergi Sabang. Sabang pada saya sebuah pulau yang memang super cantik. Okay. Laut biru. Lepas tu banyak ialah tempat-tempat yang menarik, culture yang menarik. Sabang tu lebih kepada dekat dengan Aceh. Okay. Lepas tu Bali okey lah. Bali pada saya okey lah dia, tapi semua orang tahu pasal Bali. Okay. Itu jadi saya tak perlu nak cerita banyak lagi. Jogja, semua orang tahu pasal Jogja. Dulu waktu kita sebelum COVID ni kan, kita ada banyak pesawat pergi ke Bandung, pergi ke Jogja, pergi ke Padang, pergi ke Jawa Timur, kan banyak kan. Jadi banyak tempat-tempat yang pelancongan ni yang orang-orang kita datang, dan bukan orang-orang kita aja yang datang, orang-orang daripada luar pun datang melalui penerbangan ni. Jadi banyak je tempat-tempat yang menarik. Jogja pada saya pun super menarik. Okay. Cuma Bali ni memang sebab apa? Dia memang pantai, dia macam Phuket lah pada pandangan saya. Dia Phuket. Okay. Dia semua ada dekat situ. Siapa nak pergi tanah tinggi ada, siapa nak pergi pantai ada, siapa nak main orang kata nak main benda wisata laut pun ada, wisata atas gunung pun ada, tempat sejuk ada, lepas tu sawah padi pun ada, nak hutan pun ada, semua tempat ada Bali ni kalau tanya saya lah. Dan memang dia orang punya culture dia tu pun friendly turis lah. Cik Faiz sekarang sudah lama duduk dekat Indonesia. Jadi kalau katalah orang Malaysia macam saya tak pernah jejak kaki ke sana, saya kata saya nak pergi sana. Jadi Cik Faiz dah recommend saya pergi mana untuk tujuan pelancongan? Itu soalan cepu emas juga tu pada pandangan saya. Sebenarnya kalau tanya saya, mana-mana pun boleh pergi jalan dulu ya. Tapi of course kalau nak tengok kota dia, okey boleh pergi Jakarta. Tapi Jakarta mungkin sebab saya pun orang kota ya, saya orang kota, orang KL. Okey. Jadi saya tak berapa interesting sangatlah Jakarta pada menurut saya, okey. Kalau Jakarta yang saya tengok tahun 90-an saya suka. Okey. Okey, tapi kalau Jakarta yang moden, yang apa, saya kurang suka. Jadi apa yang berbeza dengan dulu dengan yang sekarang? Lain. Dia punya setup lain, culture dia lain, semuanya lain. Okey. Dulu tu sebagai contoh ya, tapi benda ni pro and contra ya. Jadi ada orang yang suka style dulu, ada orang yang suka style sekarang. Tapi tetap pembangunan ataupun perkembangan kita tak boleh nak elakkan ya, sebagai contoh. Dulu waktu saya pergi datang dulu Monas tu ataupun Monumen Nasional tu tak ada pagar-pagar. Okey. So kita masuk kat Monumen Nasional tu, kita tengok ada macam-macam orang jual barang dekat situ. Okey, orang datang dekat situ jual barang. Maksud saya benda tu masih tidak macam sekarang. Kalau sekarang ni berpagar, okey, terjaga rapi. Of course ada orang suka jaga rapi pun ada, tapi saya suka yang zaman dulu. Jadi zaman dulu tu saya rasa saya duduk macam bestnya duduk tempat macam ni. Zaman lama. Terasa macam lebih friendly kan suasana dia. Betul. Lebih friendly, lebih orang kata down to earth lah pada saya. Memang humble punya kehidupan. Saya suka zaman dulu tu. Patutlah. Jadi rasa lebih macam lebih welcoming lah masa tu suasana dia. Wah, lain sangat, memang lain. Lepas tu seiring waktu tu pun perubahan banyak, of course lah. Perubahan ada. Jadi tempat-tempat ataupun kita panggil public punya transportation dia dah lain. Lepas tu dulu kan tak ada MRT, tak ada benda-benda tu macam tu semua kan. Sekarang dah ada. Sekarang dah ada. Sebenarnya bagus untuk Jakarta, okey, menghindari macet dan lain-lain. Tapi saya just suka keadaan yang lama. Okey, yang pada saya lebih manual. Dia tak macam katakan, sebab saya anak kota daripada kecil saya duduk kat bandar. Jadi saya menyampah nak duduk kat bandar tu. Dah penat. Duduk letih. Macam saya pergi Australia, saya pergi ke Perth. Okay. So Mak Saleh tu tanya saya, where from? Okay, saya cakap I'm from KL. Dia cakap wow, big city. Okay. So how is Perth? Is it a big city or a small one?
dia small one. Dan compared memang to KL, dia memang lebih kecil lah. Jauh lah lebih kecil. Dan yang paling penting sekali, dia orang hidup macam Mak Saleh ni, kalau yang saya pandang dekat macam Australia. Okey, dia orang hidup memang orang kata lebih skala kecil, okey. Duduk macam berniaga dekat tempat-tempat dia orang je. Dia cakap big city, Kuala Lumpur big city. Okey. Jadi macam saya, itu yang saya cakap tu, dia adalah di ladang strawberry. Okey, saya beli jam strawberry daripada dia. Dia memang buka macam katakan ladang strawberry dia tu untuk orang datang. Okey, datang boleh petik strawberry, boleh ada jual bahan-bahan daripada strawberry, ya, contoh macam jam, strawberry juice dan lain-lain lah. Okey. Dia pun cakap Kuala Lumpur big city. Okey. Dan macam saya cakap, saya okey lah big city, tapi untuk saya big city saya tak apa suka. Contohnya macam saya pergi Dubai, travel Dubai. Saya pergi katakan tengok Dubai, tengok gedung yang tertinggi dekat dunia tu, apa namanya tu, Burj Khalifa. Okay? Saya tak rasa happy. Saya kalau pergi Dubai tu, saya suka je pergi Padang Pasir. Okay? Pergi ada acara dekat Padang Pasir, desert night ke apa benda, diorang ada buat cultural punya night dekat dengan Padang Pasir. Lepas tu ada sarapan pagi dekat Padang Pasir. Lepas tu tengok matahari terbenam dekat Padang Pasir. Yang pada saya memang wow. Okay. Selalu kita tengok sunset ni dekat pantai kan. Ya. Tapi sunset dekat Padang Pasir jauh lebih luar biasa cantik. Ada Fata Morgana. dan syahdu, sangat syahdu. Okay. Sama jugalah, tapi macam saya pergi katakan Eropah negara yang diorang tak ada bangunan-bangunan tinggi ni, kecuali macam negeri-negeri yang membangun lah. Contoh macam dekat Italia, dekat Rome tak ada bangunan tinggi sangat, tapi macam Milan, itu memang bandar-bandar yang baru lah, bandar untuk bisnes dan sebagainya lah. Macam secara rata Eropah ni dia tak banyak bangunan-bangunan tinggi macam Amerika, Washington kan. Okey, dia tak banyak bangunan-bangunan tinggi. Tempat-tempat macam tu saya sukalah datang. Maksudnya saya bosan kehidupan moden kalau saya lah. Tapi ini peribadi, ada orang yang suka kehidupan moden. Ya, yang saya faham sekarang ni bergantung pada orang lah. Dia berasal dari mana gitu kan. Kalau nanti mungkin kita berjalan ke Australia pun, mungkin kita jumpa dengan orang kampung. Mesti dia rasa macam teruja. Kalau bercakap pasal KL, dia kata wah big city. Tetapi kalau orang tu sendiri dari kota besar, kan, bercakap tentang Malaysia, dia akan cakap pasal I love the greenery, I love the whatsoever, yang yang dia punya rural areas kan. Dia bergantung pada orang lah. Saya pun sama, bagi contoh satu lagi. Saya duduk dekat Sydney, saya tak boleh lama. Saya memang tak berapa suka kota tu. Macam KL je pada saya. Jadi macam nothing interesting. Okay. Tapi pada saya, kalau macam Australia punya part, saya paling suka Melbourne ni. Jadi dia ada antara dua. Jadi dia city dia tu ada sikit, lepas tu dia ada kampung dia tu pun ada sikit. Jadi macam Melbourne tu memang saya suka lah, memang best. Okay. Sama macam Indonesia ni. Indonesia ni contohnya kalau Jakarta tu saya macam boring sikit. Tapi kalau macam Bandung, Bandung tu ada city dia, lepas tu ada gunung-gunung dia juga, tu best Bandung. Lepas tu kalau katakan Medan, Medan kita boleh explore benda-benda makanan yang best, culture yang best. Aceh lain lagi. Padang kalau kita pergi Padang tu memang tempat makan lah yang best dan murah kat situ. Seafood murah, tepi pantai kan Padang tu kan. Padang. Di seafood super murah kalau menurut saya. Lepas tu masakan Padang yang memang sedap lah. Memang kalau katakan family saya datang ke Padang, diorang happy gila lah makan benda-benda yang eksotik, macam macam perut lembu, macam otak lembu, macam paru, barang-barang abdomen tu lah. Tak semua orang suka pun, tapi maksud saya macam kita ni jarang jumpa benda tu, jadi macam menarik untuk dicuba lah kan, macam tu kot. Betul. Lepas tu macam katakan lagi dekat Bali lain pula dia punya benda. Apatah lagi makan, nanti kita sembang hal makanan pula dekat Indonesia ni tapi kalau dekat Bali tu dah lain pula dah.
Dia punya culture dia, lepas tu dia punya atmosphere dia lain. Lepas tu Jawa Timur dah lain lagi, Jawa Tengah dah lain lagi dan lain-lain. Jadi tempat ni, maksud saya Indonesia ni ada ribuan pulau tu. Jadi bahasa lain, culture lain. Jadi memang terlalu luas dekat sini. Macam-macam. Itu pun antara part yang menarik tentang Indonesia. Okay, macam saya dari Sabah, dari Borneo kan, which is bersempadan dengan Kalimantan. Ya. Saya tak pernah tahu pun sebenarnya yang dekat Kalimantan tu bahasa dia guna macam bahasa Melayu. Ya. Kan macam Melayu KL kan? Dia ada kan tempat tu, ada satu tempat dekat situ tu nama dia Antikong. Pernah dengar tak Antikong? Tak tahu. Okay, Antikong tu antara Borneo dengan Indonesia lah. Maknanya sepadan, nanti boleh cari Antikong Antikong, huruf ENTIKONG, okey. Mana ada satu area rumah tu, okey. Sebelah Malaysia, sebelah Indonesia. Oh, yang tu itu famous dekat YouTube, dekat internet ada boleh jumpa, boleh cari. Betul. Jadi memang unik lah. Maknanya nak cakap dia orang ni orang Indonesia, dia orang Malaysia juga. Nak cakap dia orang Malaysia, dia Indonesia juga. Tapi secara wilayah, dia orang masuk dalam Indonesia. Maknanya pentadbiran dia orang masuk Indonesia. Tapi memang sepadan, betul sepadan kat tengah tu kan. Nationality pun Indonesia lah. Betul. Jadi itu nationality dia Indonesia. Jadi unik lah bila campur-campur ni kan. Saya tak tahulah, kalau saya suka benda-benda yang unik ni, campur. Sebab kita pun digalakkan oleh Rasulullah, macam contohlah dalam perkahwinan pun elok cari orang jauh-jauh, betul. Okey, biar apa? Biar kita ni, ras kita ni semakin melebar, semakin luas. Okey, tak ada dekat-dekat kan, macam kahwin antara sepupu lah apa kan, kurang bagus dalam Islam pun. Jadi bagusnya kita cari orang yang jauh. Orang yang memang betul-betul jauh. Next question, ini macam soalan-soalan akhir ni sebab bateri pun dah nak dah nak habis dah. Okey. Macam mana sebenarnya persepsi orang secara umum persepsi orang Indonesia terhadap orang Malaysia? Sebab kita tengok selalu kalau dekat media sosial, especially dekat YouTube, tengok dekat komen-komen orang, selalu kita nampak yang bergaduh lah kat situ. Netizen Indonesia bergaduh dengan netizen Malaysia. Tapi pada realiti macam mana sebenarnya? Sebagai Faiz, sebagai orang yang sudah lama menetap di sana, di Indonesia.